Nak si dia kawan. Ada rezeki lah kan. Pici labi dia membeli kau kawan. Tak ada rezeki tak boleh. Sakit lah kalau luak ni nak pici. Kau luak letak ke. Kan ada rezeki kawan. Tak lah kawan. Mak kau kena jual eh. Kau jual cik minum kau ni. Wala preman kaya aku mabuk ngaji aku nak lo aduh malah ya deh bisi nak do preman gue boleh bagi siya nih deh itu nyak orang lah woy nyak lo do koran lu wah ada nambo kampo lu tadi ngomong ngomong den ada koran lu den kampo lu jangan nyak lu tadi dek selur bisi ya do deh. Oh, pacu lari? Piti. Pacu lari? Eh, kali ngoleh. Piti, piti. Piti nak dur. Kau boleh minum. Eh, nak dur kau maknum ni. Minum. Nak dur kau maknum. Ponya wak lain. Minum, minum. Nak dur kau maknum. Minum. Mabuk yang ada minum. Nak dur minum lah. Boleh mandi nampak? Nak dur empak lah. Itu tak tadinya lu? Jadi? Yo. Yo. Dih, lah, lah, pele. Dih, itu nah. Mabuknya bro. Dih. Oh. Sudah iya sudah. Mana? Iya sudah. Oh, iya lah, ini mana? Ya, awak teragak lu mabuk lah. Uri makan ni lewa. Dih. Dih ya. Biti dah mandi nasi. Banyak kecang lu cibu yang perempuan ni. Dih. Mama ini tu. Mak itu lah. Aduh mak. Kau ada nasi kau ada. Banyak rumah rete dah. Lain dah. Lain. Rami rete. Kan le rami rumah orang rete. Lain. Lain. Dong ha. Yo, dira kasih dah. Yo dah. Nasi oi dia. Anggur. Sama kongko cek. Kuah udah.
Tu apa tu dah tadi bayam. Pareman mabuk pareman. Sekolah aku dah. Lah ya mak aku dah. Allah ro. Ku aku. Ndak ku ndak ku baik ku le dah. Bayi lah le bayi lu. Aduh tini dah tini dah. Tak tini dah. Tak tini dah. Tak tini dah tu piti dah. Ayel ai. Ayel. Ayel. Minum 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 minum. Nah, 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 nah. Payak ke manggali ah. Nak tu beko. Ku minum yang segar dah. Ku. Ku dah. Ikut tinggal lai. Sudah. Eh dah. Mama mampu dah. Minum lah dah. Minum lah. Minum dah. Haram dari mana? Lah, sambilan boleh botu habis ni kami dek ku. Iya, iya. Minum dah. Taruh lah. Pasu melayang-layang awak dah gini lah. Pasu awak punya dunia aku gini. Mantap tu. Habis. Tapi, pakai tepi entah. Memang awak dah emang. Mak sudah habis lah ya? Habis lah. Habis lah. Deku dah apa emang gali saya. Meflay lah dia tu. Satu jam kemudian. Dah rukuk dah. Aku nak ada silir dah. Nah, aku ada tinggal setengah dah. Suruh duduk dah aku. Dah. Dah, dah, tutup, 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 dah. Tak mandi. Ya, dah, ni. Dah, bawa dah. Api je dah. Dah. Hei. Dia ikutnya aku lah. Di rumah rencana awak dia dah. Buat kapai menggali dah. Kapai dah menggali lah eh. Menggali lah eh. Nak ambil boli dia. Gratis lah ya dah. Ambil lah dah awak lah kayu. Oh dia. Wah, kayu dah. Haa. Kau menggali lu dah. Lelo dah. Lelo dah. Suara aku. Kurang. Lu dah, berapa yang ngali bentuk ku? Tak, semangat dah ngali dia kalau bentuk ku dah. Fly dah, fly. Tak tahan dah, kau. Kalau gue di lila kau kan, nak tu. Bomba hitam ku ke. Sayur dah. Sayur aja ada sepeda. Mana ada tu tinggal ya dah. Sayur yang untuk menyiapkan badan ada dah. Awak pekerja keras selalu dah. Pekerja keras. Ini dah. Ini dah. Lelok dah. Ada dah. Dia Honda awak dah. Abis nak dah kerja. Ya lah dah. Sayur dah. Sayur yang menyiapkan badan lah dah. Sayur naik ke badan? Ya. Pada nak sakit ni dah. Aku sayur lobak tu dah. Apa sayur apa dah? Sayur cubi. Cubi dah. Ya lah.
Ada, ada. Ada, ada, ada. Mau ada aku dah. Pek on diku dah. Dreman tu dah. Udah mana mana dah. Minum mak tadi. Mabuk dah situ tadi tu. Iya. Eh, dah leh dah. Kakak leh dah, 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 dah. Tak ada ni kau pun leh. Nah dah. Tengok dah. Eh dah. Dah. Oh, dah. Piti dah dah. Piti dah. Yo. Ku dah. Kah. Ku. Dah ikut dah. Ku ada. Si merah. Si merah. Yo. Piti ku dah cari. Yo. Ah, ku dah. Lah. Ah, ku baru dah. Dah. Kemana dah le? Menggali. Le lu lah kemana dah? Ya dah. Nih. Agak ada dah. Tolong dah. Nih, baru dah. Nih. Lah dah. Lah dah. Lah, kasih dah. Ya dah, le lu mana dah?